tak coklat. Diam nak diam tak kasih nade. Diam nak kasih nade. Karena. Diam tak kasih nade. Nade apa ya tu? Ah tu nak kasih nade. Nade tu lah kena apa sih? Nade. Yang boleh. Boleh boleh. Masih rumah tak ada. Ah, bisu lah. Jalan tu. Kau dipatahkan. Boleh. Bom nahan ter tindan bisik je pakai jalan. Kotak kerja jalan ni, guys. Oh, woi, woi, woi. Ini tu, kita. Buru buru. Nade, amno kolok. Amno kolok. Kania.